Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ini insyaAllah pada hari ini ia merupakan satu rancangan untuk saya memperkenalkan produk-produk saya. Ini berputik daripada seperti ini apa? Maklum balas kemarin yang saya minta, memandangkan akhir-akhir ini kita tengok dekat FB ada banyak penjualan dibuat secara live. Jadi itu yang saya apa? Nak cuba, tapi saya tak akan jual produk-produk apa semasa ini. Cuma setakat nak cerita tentang macam mana asal usul produk-produk ini saya usahakan dan macam mana produk ini mula-mula dapat apa kita keluarkan. Namun sebelum saya teruskan, saya nak tanya ni, ada apa-apa feedback tentang sound semua okey tak? Anybody boleh kasih apa feedback tentang sound? Okey tak? Sekejap. Sebelum saya teruskan, saya nak tanya, ada apa-apa feedback tentang sound okey tak? Oh, macam sound semua okey boleh dengar Boleh kasih apa feedback sedikit dekat komen tu sama ada boleh dengar saya punya sound ke tidak. Nanti cakap-cakap macam kemarin lagi, ya? Lepas tu kita syok sendiri pula. Rupa-rupanya tak ada sound. Okay. Alhamdulillah, kita diberikan kesempatan dalam rancangan untuk memperkenalkan produk-produk CleanBest. Seperti yang dikatakan tadi, dia bukan setakat nak jual produk, tidak. Dalam rancangan ini saya nak memperkenalkan produk sebab setiap produk tu ada dia punya latar belakang. Setiap produk itu ada dia punya cerita di sebalik itu. Kenapa produk itu apa saya keluarkan. Sebelum tu ingin saya cerita sedikit tentang mulanya saya mengasaskan syarikat saya atau syarikat Fake Consultancy and Services. Syarikat Fake Consultancy and Services ini saya mula asaskan pada tahun 2003. Itu setelah saya boleh katakan dah retire lah. Yang mana sebelumnya saya bertugas di masjid selama 10 tahun. Semenjak saya graduate daripada Universiti Madinah dan kemudian terus dilamar untuk bertugas di masjid, dan masjid yang pertama yang saya bertugas adalah Masjid Khair. Iaitu yang terletak dulu, Masjid Khair yang lama terletak dekat depan Teck Whye tu.
depan Teck Whye Road kalau tak silap, atas bukit. Cuma yang sekarang ni dah berada dalam kawasan Chua Chu Kang. Jadi saya bertugas dekat Masjid Khair ketika itu lebih kurang 5 tahun. Kemudian ditransfer pula ke Masjid Darussalam yang terletak di Clementi. Dia sepanjang 10 tahun tu ada banyaklah pengalaman-pengalaman yang saya timba berkenaan dengan masyarakat kita. Apa yang boleh kita lakukan untuk mereka. Sepanjang 10 tahun saya dekat masjid tu, macam-macam program saya lakukan. Sampailah tahun 2003 saya decide untuk retire dan kemudian buat usaha saya sendirilah. Itulah saya asaskan syarikat Fake Consultancy and Services. Dan Fake Consultancy and Services yang pada mulanya saya asaskan tu, ia lebih fokus kepada khidmat dakwah, mengadakan kursus-kursus. Dan kalau masih ingat lagi, kawan-kawan masih ingat lagi, kursus ini kursus solat lah, kursus jenazah, kursus ini faraid dan macam-macam. Dan kemudian daripada dia kursus yang macam tu pula, berdasarkan sekali lagi para pelajar yang mengatakan bahawa kalau diadakan kursus tu tadi, hanya siapa yang hadir saja yang akan dapatlah apa yang disampaikan, apa yang dikongsikan. Jadi kat situ saya pula tercetus idea macam mana nak dirakamkan setiap kursus yang telah disampaikan. Maka tercetuslah idea untuk ini membuat VCD dari setiap kursus-kursus, macam kursus solat, ada beberapa modul, itu saya buat VCD. Dan kemudian daripada situ pula datang pula kemahuan untuk menulis buku. Sama juga sepanjang masa itu dan sampailah ketika ini dah lebih kurang ada 15 buku yang telah saya susun dan saya tulis. Cuma keistimewaan bagi saya dalam menulis buku ini, saya suka membawa perkara-perkara yang terjadi, perkara-perkara yang realistik untuk masyarakat. Sebab tu buku-buku saya, contohnya macam panduan solat, saya letakkan gambar-gambar dan panduan melakukan ibadah solat secara step by step. Dan kemudian itu berlangsung lebih kurang sampailah tahun 2007, kerana antara khidmat yang syarikat saya Fake Consultancy adakan, antara khidmat yang diadakan adalah menyediakan khidmat sertu. Sebab ketika itu saya nampak inilah antara keperluan masyarakat kita. Memandangkan kita ni, maklumlah tinggal dekat Singapura ni, masyarakat majmuk lah katakan, masyarakat ini berbilang kaum, dan kita banyak berinteraksi. Kita masyarakat Islam, masyarakat Melayu Islam, kita banyak berinteraksi dengan orang-orang yang bukan Islam, sama ada di rumah-rumah tempat tinggal kita, di tempat kerja kita, dan lebih lagi tempat kita mendapatkan makanan kita di food center, hawk center. Kita sentiasa berinteraksi dengan kawan-kawan kita yang bukan Islam. Dan sudah tentu bila mana itu interaksi-interaksi yang seperti itu berlaku, maka timbullah masalah pertama sekali yang
kita masalah sentuhan dengan makanan-makanan yang tak halal, dengan sentuhan ini anjing, anjing sentuh kita, macam mana kita sentuh anjing, macam mana kita kalau tinggal dekat dalam perumahan kita, kemudian kita nak masuk lift, lift pula ada anjing, takkan kita nak katakan oh cannot lah, we Malay Muslim we cannot accept this lah. Suka ataupun tak, we have to learn to adapt. Kita have to learn to adapt dengan masyarakat lain. Tapi bila mana kita katakan adapt, taklah bererti kita ini bertolak ansur dalam prinsip-prinsip keagamaan kita. Sudah tentu tidak. Jadi masalah-masalah yang seperti itu mendorong saya sendiri untuk memikirkan apa dia punya jalan keluar untuk memudahkan masyarakat kita berinteraksi. Dan kebetulan pula dalam seperti mana yang saya katakan tadi, banyak-banyak khidmat yang saya tawarkan. Antaranya adalah khidmat sertu. Maklumlah ketika itu tahun 2000 lebih itu begitu dahsyat sekali isu jual beli rumah. Begitu juga dengan masyarakat kita. Ketika itu memang jual beli rumah boleh boleh orang kata mendapatkan durian runtuh lah. Ini boleh mendapatkan jumlah duit yang begitu banyak. Jadi banyak masyarakat kita yang jual rumah dan kemudian beli rumah. Bila mana beli rumah, maka kebanyakan rumah ada banyak rumah yang dibeli, rumah-rumah daripada orang yang bukan Islam. Jadi bila mana rumah bukan Islam, dah tentulah ada yang pelihara anjing, kita orang Islam sudah tentu kita akan ambil berat, anjing merupakan najis, dan begitu pun juga dapurnya dah digunakan untuk memasak masakan-masakan yang tak halal, masakan babi. Jadi masalah yang seperti itu ia memerlukan satu jalan keluar. Ia memerlukan satu jalan keluar. Jadi itulah yang saya terfikir semasa saya tawarkan servis sertu tu tadi. Jadi sertu selalu kita buat macam mana, bila mana kita dikendaki khidmat sertu, kita akan pergi, kita akan bawa tanah, kita akan bawa tanah, kemudian kita akan basahkan dulu mana-mana tempat yang perlu disertu, kerana sertu ni ikut tuntutan syarak perlu dibasuh 7 kali. Perlu dibasuh 7 kali. Yang pertama dengan air biasa, dan kemudian dengan air yang dah dicampurkan dengan tanah. Kemudian baru kita bilas lagi. Tapi bila mana kita lakukan sertu ni, it is not that simple. Straightforward. Kita mula-mula kita cuci dulu dengan air bersih dan kemudian kita lumurkan dengan air tanah dan kemudian kita bilas lagi 6 kali atau 6 kali. Sebab ada tempat-tempat especially macam dapur orang-orang bukan orang-orang Cina ni dia mengandungi minyak. Jadi bila mana kita berdepan dengan servis sertu yang mana tempat yang kita nak sertu tadi ada minyak. Ya, apa yang perlu kita buat? Kita kena cuci dulu, kena pakai sabun, pakai deterjen, dan kemudian baru kita boleh sertu. Jadi dah kerja kita tu dah jadi berkali-kali dah. Itu melambatkan kita punya proses servis sertu kita. Jadi kat situ hari demi hari kita buat, saya laksanakan ketika itu. Jadi tercetus satu idea. Why not
daripada kita asing-asingkan, cuci dengan sabun dulu, lepas tu baru sertu dengan tanah, why not kita combine sertu dengan ini tanah dengan sabun. Jadi mula-mula okeylah. Mula-mula kita dapatkan sabun-sabun deterjen daripada market sana, dan kemudian tanah yang kita ada tu tadi, yang kita ambil dekat mana-mana, kita campurkan, at the same time mana-mana tempat yang ada tempat yang berminyak, kita gunakan tanah yang dah ada sabun. Jadi at the same time dia bersihkan minyak dan kemudian dia sucikan dengan tanah. Jadi lama kelamaan saya terfikir, why not sebelum kita buat sertu tu tadi, kita dah produce, kita dah ada dulu, kita dah buat dulu sabun yang dah kita campurkan dengan tanah. Jadi mula-mula kita ingat senang, yang mana nak buat sabun tanah ni setakat ambil sabun, ambil tanah, campurkan, dah mesti jadi sabun tanah dah. Sebenarnya tidak. Rupa-rupanya tanah ni, tak semua tanah can get along dengan sabun. Itu telah kita lalui. Mula-mula saya tak tahu. Jadi kita dapatkanlah sabun yang dalam kuantiti yang banyak. Kemudian kita ambil tanah, tanah liat lah of course. Kemudian dicampurkan dengan sabun tadi. So ingat, dah hari ni dah kita bancur, ingat besok kita nak isi. Tapi besok bila mana datang, kita buka kita punya kontainer tu, tiba-tiba terperanjat. Terperanjat pasal apa? Sabun tu dah membusuk. Busuk dia bukan main lagi, macam kita rendam kain baju sampai 1 bulan tak pernah cuci, yang macam tu lah. Padahal baru semalam saja. Jadi kat situ kita dapat mengetahui, rupa-rupanya kita ingatkan senang. Setakat ambil sabun, kita beli dishwash yang dah siap, dan kemudian kita campurkan dengan tanah, pasti jadi punya. Rupanya tidak. Jadi lepas dah macam tu, apa nak buat? Tak boleh nak pakailah. Buanglah sebanyak-banyak apa yang telah kita buat sebelum ini. Think about at that moment, kita punya container tu about 100 liters. Bayangkan, baru nak buat bisnes, tiba-tiba terpaksa buang sebanyak 100 liter. Bukan sikit tu. Jadi kat situlah yang mendorong saya tak nak putus asa, saya tak nak give up. Saya cari jalan. Saya buat kajian tentang tanah. Apa yang menyebabkan tanah bila mana dicampur dengan sabun dia menjadi rosak macam tu? Rupa-rupanya dalam kajian saya, bukalah internet dan sebagainya, tanah ni ada macam tanah. Tanah ni bukan satu type saja, dia bukan satu macam saja. Di situlah teringat saya, sepanjang saya membaca Al-Quran, sepanjang saya menelah Al-Quran. Memang dalam Al-Quran pun Allah dah katakan, dalam Al-Quran pun Allah dah katakan tanah ni sebenarnya ada 7 macam tanah yang disebut oleh Allah di dalam Al-Quran. Realitinya memanglah kita nampak tanah, ada tanah yang warna merah, ada tanah yang warna kuning, ada tanah yang warna putih, ada tanah yang warna coklat, ada warna yang tanah merun, ada tanah yang warna hitam. So macam-macam tanah. Itu satu hal. Dan tak semua tanah tu boleh get along dengan sabun. Dan kemudian satu lagi masalah pula tentang tanah ni pun tak boleh sebarang-sebarang kita ambil. Satu dari segi undang-undang, silap-silap duk cangkul, nampak Pak Haji tengah bercangkul, nanti orang ingat nak tanam bom ke apa pula. Dah satu masalah. Kat Singapura ni tak boleh sebarang-sebarang.
Lagi-lagi ketika itu tengah sibuk dengan isu teroris, isu JI. Jadi tak begitu mudah. So, ada macam-macam masalah lah, tapi dah menjadi saya punya prinsip lah. Saya tak akan give up easily. Ini sebab daripada kecil hidup saya memang susah. Saya bersama ibu saya seorang ibu tunggal. Dan ibu saya ni, almarhumah ibu saya ni banyak memberikan saya inspirasi. Sebab dia seorang. Nak kena ini menjaga 6 orang anak. Ketika almarhum abah saya meninggal tahun 60, umur saya baru 2 tahun. Abang saya paling besar pun umur 6-7 tahun saja. Dan ibu saya terpaksa menjaga dan memelihara kita. Itu sebabnya ibu saya terpaksa buat macam-macam kerja, macam-macam usaha. Nak buat satu saja tak boleh. Dan of course, nak buat kerja mendapatkan rezeki sesuap nasi ketika tu tidak mudah. So one job after another. So kita saya membesar dengan melihat ibu saya macam tu. Dan rupa-rupanya hikmahnya saya dapat meresapi jiwa untuk tidak putus asa. I will never give up. Dan lagi-lagi bila mana kita mengetahui, kita mempelajari kebanyakan orang-orang yang berjaya ini, ada yang berjaya selepas 1000 kali gagal. Ada yang berjaya selepas beratus-ratus kali gagal. Sebab tu I cannot give up dengan this failure, sebab saya nak mengusahakan mengeluarkan sabun tanah untuk kemudahan. Yang pertama memanglah kemudahan servis sertu saya, dan kedua saya tahu produk ini diperlukan oleh masyarakat, khususnya masyarakat dekat Singapura ini. Jadi cakap tentang tanah tadi, tentang dia punya macam-macam tanah, satu hal, tanah ni pula, kebanyakan tanah ini dah contaminated. Tanah-tanah yang ada dekat permukaan ni, dia dah banyak yang contaminated. Contaminated berarti dah bercampur. Dah bercampur dengan berbagai macam benda-benda, dah bercampur dengan najis. Tanah yang saya ingat, kat Singapura susah nak dapat tanah. Saya try lah nak dapatkan tanah, smuggle tanah daripada Malaysia. Ambil sikit-sikit daripada Malaysia. Rupa-rupanya tanah-tanah dekat Malaysia lagi teruk. Sebab tanah-tanah kat Malaysia pula dah banyak contaminated, sama ada dengan baja ataupun dengan ini pembunuh serangga. Rupa-rupanya ini semua yang menyebabkan tanah-tanah tu menjadi rusak, dan bila mana dia bercampur dengan sabun pula, itu yang buat rosak. Jadi itulah, lepas satu usaha ke satu usaha, lepas satu usaha ke satu usaha, saya cari jalan. Lepas satu tanah ke satu tanah, rupa-rupanya bahagian atas tanah memang tak boleh pakai. Itu dah tanah yang dah contaminated. Ya, apa perlu kita buat? Kita kena korek tanah untuk satu dalaman yang at least pun 3-4 kaki lah. Lagi bawah lagi bagus. Macam mana saya nak buat macam tu? Macam mana saya katakan tadi, kat Singapura ni bukan boleh kita main sebarang-sebarang pergi cangkul tanah. Tak pasal-pasal lain pula jadi dia. Jadi apa pula saya buat? Saya pergi dekat construction site. Construction site yang baru-baru. So tentu mereka ada piling kan, tahu piling? Yang memasak ini tiang tu. Kat dalam tanah mereka akan korek dulu tanah tu. Jadi bila mana mereka korek tanah daripada bawah, berpuluh-puluh, beratus-ratus kaki ke bawah, mereka akan keluarkan tanah Tanah
bersih, suci daripada bawah. Itulah mula-mula dulu saya dapatkan tanah yang macam tu. Terpaksa nak kena negotiate sedikit lah dengan mandu ke, dengan tauke construction ke, just untuk mendapatkan tanah itu. Once saya dapat tu, barulah saya campurkan dengan sabun, baru jadi. So kita ingatkan dah jadi, alhamdulillah baguslah untuk setakat memenuhi keperluan servis sertu yang kita tawarkan memang okey. Tapi bila mana kita nak keluarkan, nak bikin untuk kita edarkan kepada masyarakat, kita perlukan jumlah yang banyak. And pula tahulah orang-orang Cina ni, bila mana dia tahu kita yang beli, bila mana dia tahu kita orang beli, mula-mula harga sekian, second time beli harga naik lagi, third time beli harga naik lagi, fourth time beli harga naik lagi. Bukan saja naik, dia boleh cakap, you want you take, you don't want never mind. Kita cakap banyak, dia tak nak jual kita. Bila mana dia tak jual, macam mana kita nak produce? So itu yang mendorong saya again, saya tak nak give up. Alhamdulillah, ini bukan nak cakap riak ke apa, kita ada Allah dan kita selalu solat. Di situlah saya gunakan untuk selalu berhubung, berdoa, meminta kepada Allah, minta Allah tunjukkan kepada saya. Saya betul-betul nak bikin. Saya betul-betul nak keluarkan sabun tanah ni sebab saya tahu belum ada lagi. Belum ada produk sabun tanah, belum ada. Ini tahun 2000 lebih. Ketika itu, bukan sekarang ni, sekarang dah macam-macam lah. Dan yang saya maksudkan belum ada sabun tanah, sebenarnya kat Malaysia dah ada sabun tanah tapi yang berbentuk buku, yang solid. Itulah mula-mula saya yang dikeluarkan dekat Malaysia. Cuma ialah kita ni Allah kurniakan ilmu, dan saya nampak pula sabun tanah yang berbentuk solid, yang berbentuk buku ni, dia hanya boleh gunakan satu kali saja untuk sertu. Sebab kalau misal kata kita ambil sabun buku lah, katakanlah sabun buku, sabun tanah yang buku, lepas tu kita gunakan untuk sertu tangan lah, katakan ni tangan kita bernajis, kita ambil sabun ni, kita gunakan pakai untuk sertu. Nah, bila mana kita dah gunakan sabun ni, najis kita ni akan bercampur, termasuk dalam sabun ni lah. Akhirnya sabun ni dah tak jadi lagi sabun suci, sebab dia dah bercampur dengan najis. Jadi kalau kita nak gunakan pula ini untuk mensucikan yang lain, tak boleh, sebab benda najis tak boleh membersihkan benda najis. Unless kalau kita nak ambil sabun buku ni, kita potong lah, potong ambil mana saja jumlah yang kita nak pakai. Itu satu cerita lah yang saya nampak ada kekurangan tentang sabun tanah yang berbentuk buku. Jadi itu yang menyebabkan saya rasa saya perlu mengeluarkan sabun tanah yang liquid. Itu tadi yang macam-macam hal, macam-macam kisah terjadi. Sebab sabun tanah yang liquid ni, dia tak akan contaminated dengan najis. Contohnya yang ini yang ini sabun tanahnya. Okay. Bila mana kita nak perlu sertu, apa yang kita keluarkan itu saja yang terpakai,
Cuma apa yang masih ada dekat dalam sini lagi belum tercemar dengan najis. Itu keistimewaan sabun tanah yang daripada liquid atau yang cecair. Jadi daripada situ pula ketika itu terpaksalah sebab belum ada pengalaman, belum ada kemahiran untuk buat sabun, belum ada. Jadi mau tak mau terpaksa ikutkan, beli dengan orang-orang bangsa Cina ni. Makin beli makin mahal, makin beli makin mahal, makin beli makin mahal, sampai satu masa dah tak boleh lagi. Sebab kalau saya teruskan juga berarti tak ada keuntungan langsung. Itu yang mendorong saya cannot be. Cannot be. Kalau orang lain boleh buat sabun, kenapa saya tak boleh buat sabun? Walaupun saya ini sebagai seorang asatizah di kalangan ahli agama, apakah status saya sebagai kalangan ahli agama ni mencegah saya, menghalang saya daripada explore atau mencipta atau mengeluarkan apa-apa saja produk keperluan. Saya rasa kedudukan saya sebagai ustaz tak menghalang. Lebih lagi mengetahui para ulama-ulama yang terdahulu. Ulama-ulama yang terdahulu, kebanyakan ulama tu mereka tak memakan hasil, tak mendapatkan hasil daripada penyampaian dakwah mereka. Sebab tu banyak ulama-ulama dulu mereka merupakan ulama, pada masa yang sama mereka juga merupakan seorang pengusaha, mereka juga merupakan seorang peniaga. Islam tak menghalang seorang tokoh agama untuk menjadi seorang usahawan. Sama sekali tidak. Dan kita pun tahu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mula sebagai seorang apa? Mula sebagai seorang peniaga. Dan kemudian begitu juga dengan para sahabatnya. Walaupun mereka memiliki ilmu agama yang begitu tinggi, tapi masing-masing mempunyai usaha. Jadi dakwah lain untuk mendapatkan ini keperluan makan minum diri sendiri dan ahli keluarga, usaha lain. Jadi itulah yang saya kata pada diri saya mesti nak belajar bikin sabun. Jadi saya tak terpaksa tunduk kepada manusia-manusia yang rakus seperti itu. Tapi satu lagi challenge, kemarin setakat nak campur saja tanah dengan sabun ni. Sekarang kita dah dapat tahu dah tanah jenis apa yang boleh campur. Cuma masalah sabun pula. Sana sini tanya orang, siapa yang nak kasih tahu dia mereka punya trade secret? Baik yang Melayu, baik yang Islam, tak ada siapa yang nak kasih tahu. Terpaksa sekali lagi saya buat kajian dekat internet. Sebab tanya orang semua orang tak tahu how to make soap, check dekat internet, nampak macam senang lah. And of course, trial and error. Ini semua ketika itu saya start buat ini usaha nak buat sabun sertu ni pada tahun 2007. Tahun 2007. Jadi dalam usaha cari macam-macam trial and error, dan ketika itu usaha ini semua saya buat di rumah. Buat apa sampai naik berbuih bilik air. Nak buat try and error bikin sabun ni. Bukan saja rumah kita berbuih. Kemudian kita cuci hapa ke Sabah, masuk saluran bawah, dekat bawah pun kita nampak saluran ini kumbahan ke apa, keluar banyak buih daripada rumah kita. Buat apa?
wah ini tak boleh jadi ni. Dan memang betul juga. Akhirnya ada jiran yang komplain. Dan mereka khawatir tengok buih banyak-banyak macam ni. Orang cari, akhirnya dapatlah di rumah saya, di Yishun ketika itu. Dan kemudian pihak ini HDB datang, mereka kata tak boleh. Kalau yang sikit-sikit, kecil-kecil, business small base, mereka tak kisah. Inilah macam nak bikin factory macam ni. Jadi mereka suruh stop. Dan ketika itu pula another one challenge pula ni, nak pergi macam mana, nak buat macam mana. Jadi cari, jumpalah kawan saya. Saya nak sebut nama dia lah. Dan dia pun dah almarhum dah sebenarnya. Kalau kat Gelang orang semua kenal dia. Sidik Keropok. Dialah orang yang pertama sekali yang bila saya approach dia, dia kata apa? Tak apa, dia kata, Ustaz Abdul Rahman, Ustaz, saya pun ada store dekat Katmil Road. Saya pun ada store dekat Katmil Road. Ada satu ruang kosong, kebetulan bilik depan tu Ustaz gunakanlah untuk usaha Ustaz ni. Of course sewa lah kan. Jadi saya bila dengar Katmil Road saja, saya pun teringatlah. Katmil Road ni sebenarnya itulah tempat di mana saya dilahirkan. Saya dilahirkan tahun 58. Dan lebih kurang tahun 60 ayah saya meninggal. Di situlah baru kita berpindah. So bila mana sebut Katmil Road je, saya merasa excited dia semacam lah. Nostalgia ke semua timbul. Itulah tempat saya membesar walaupun 2 tahun. That's why saya start dekat tempat almarhum kawan saya. Dia dah meninggal 4-5 tahun yang dulu. Dan kemudian seperti mana yang saya katakan tadi, cari usaha, pendekkan cerita, akhirnya dapatlah formula untuk membuat sabun liquid. Untuk buat sabun liquid. Akhirnya dapat formulanya. Di situlah saya buat sabun. Mula-mula bikin sabun dulu, dapat bikin sabun, baru dapatkan tanah yang seperti mana yang saya katakan tadi, yang dah kita pastikan dia punya kebersihan dia punya tanah itu bukan tanah yang tak bercampur dengan apa-apa bahan kimia ke, najis ke, baja ke. Itu yang saya gunakan. Dan seperti mana yang saya katakan, apa yang saya ingat, tahun 2007 baru saya sukses untuk keluarkan sabun Sertu. Mula-mula yang saya luarkan adalah sabun Sertu dua macam. Ini yang packaging yang lama. Ini packaging yang lama. Yang lama pun dia stiker pun lain. Ini kalau awak tengok, ini packaging lama. Kalau packaging lama namanya sabun Sertu Al-Mughallazah. Ini kita keluarkan tahun 2000, start keluar tahun 2007. Dan kemudian ini selepas beberapa tahun kemudian barulah kita terus upgrade kita punya packaging. Sebab apa? Yang menyebabkan saya nak tukar packaging. Dulu mula-mula packaging untuk sabun Sertu ni dua saya katakan tadi, ada dua macam. Satu sabun Sertu untuk menyertu tubuh badan. Sebab tanahnya tak ada hal. Tanah untuk Sertu sama saja. Tapi tanah sabun ini dia sabun badan dengan sabun cuci pinggan mangkuk. Kita pergi kat kedai pun dia dua sabun yang berbeza. Satu sabun badan, satu sabun dishwash.
Sabun base dia berbeza, tak boleh sama. Sabun yang untuk digunakan dishwash kita gunakan untuk badan memang menggelupaslah kulit akan jadi rosak. Dan kalau sabun badan, sabun base yang kita gunakan untuk sabun body soap, kemudian kita gunakan untuk cuci pinggan mangkuk pun tak bersih. Sebab dia bahan chemical untuk sabun ini dishwash itu lebih kuat daripada berbanding yang badan. Jadi balik kepada sabun sertu badan ni tadi. Dulu kita keluarkan yang bentuk macam ni, yang ada pump. Masalah pula tanah ni dia berat. Bila mana kita biarkan seketika dia akan mendak. Walaupun dekat semasa kita edarkan, kita selalu ingatkan jangan lupa sebelum pakai naklah digoncang dulu. Tapi kita dapati masih ramai lagi di kalangan para pelanggan kita, mereka lupa nak goncang. Mereka dah simpan untuk seminggu, 2 minggu. Bila mana mereka nak makan, sakat tekan saya. Bila mana mereka tekan, mereka saluran pam yang ada kat bawah sini ni, yang ada kat bawah sini, dia dah tertutup dengan kentalan tanah yang mendak. Itu yang akhirnya timbullah satu lagi masalah. Nanti dia tekan yang bahagian bawah semua dah tanah dia dah habis, nanti lagi separuh lagi dah kekurangan tanah dah. Sebab dia tak goncang. Dan itu sebabnya saya katakan okey, tak boleh. Kita mesti nak tukar packaging. Kita tukar kepada packaging ini. Inilah packaging yang kita mula tukar, tak silap saya tahun 2012 ke 2012 lah kita mula. Daripada dulu yang macam ni saya katakan tadi, sampailah akhirnya kita tukar packaging ini. Dan mula-mula kalau anda tengok, kita punya jenama branding adalah ini, fake FIQH, diambil sempena syarikat pertama yang saya asaskan, Fake Consultancy and Services. Syarikat pertama yang diasaskan Fake Consultancy and Services. Jadi dia punya brand kepada produk sertunya saya gunakan nama Fake, bukan FAKE, FIQH, Fake. Ini dia punya brand. Itu mula-mula. Jadi bila mana saya dapati tanah ni dia bukan hanya kebaikan tanah, manfaat tanah ni dia bukan hanya untuk baik untuk sertu saja. Rupa-rupanya tanah ini dia memang sangat baik untuk kulit. Tanah ini ada macam macam manfaat untuk kulit kita. And of course mestilah tanah yang saya katakan tadi, tanah yang betul-betul pure, bukan tanah yang dah bercampur. Tanah bercampur nanti kita pakai untuk kulit kita dah bersopak pula kulit kita, lepas tu saya kena su pula. Jadi saya katakan tanah ni memang memang ada banyak manfaat untuk kita punya kulit. Itu sebabnya kalau kita pergi, kalau kita lihat sekarang kat tempat-tempat rawatan kecantikan, dibuat face mask daripada tanah, kemudian ada yang pergi rendam diri daripada dengan tanah. Itu memang secara scientifically tanah memang ada banyak manfaatnya dengan kulit kita. Cuma kita orang Islam kurang nak explore. Kita ingat tanah hanya tanah saja, tanah tempat kita pijak saja. Tapi kita tengok orang-orang bukan Islam, mereka telah banyak buat kajian dan itu yang mereka dapatkan. Jadi saya ni kemudian
Dah masuk tahun 2007, baru nak start tahun 2010, baru kita dapat start realize rupa-rupanya tanah ini ada banyak dia punya khasiat. Selain daripada setakat digunakan untuk sertu dan kemudian untuk bertayamum, sebab tu kita lihat hikmahnya dalam agama Allah ini, antara bahan yang paling baik, paling selamat, paling boleh membersihkan diri kita, ini dari segi pandangan Islam, selain air, the next one adalah tanah. Saya ulang sekali lagi, dengar ke tidak ni? Ini bukan setakat nak jual produk, kerana saya dah katakan. Saya pun bukan macam yang buat live selling tu, tidak. Saya nak kongsi manfaat ini. Jadi seperti mana yang dikatakan tadi, tanah ni dia ada banyak manfaat. Dan sebagai orang Islam, kita mestilah mengambil kira apa saja yang ada dalam agama Islam, dalam ajaran Islam. Kita dapati dalam agama Islam, bahan pensucian, bahan pembersihan, yang pertama adalah air. Sebab tu bila mana kita nak bersuci, nak berwuduk, mandi, pertama sekali kita mesti gunakan air. Betul? Bila mana tidak ada air, the next one Islam recommend. Saya ulang. The next one Islam recommend adalah apa tadi? Tanah. Padahal bahan ni ada macam-macam bahan. Ada batu, ada kayu, ada daun, ada macam-macam. Tapi the next one Islam recommend untuk dijadikan bahan pembersihan adalah apa tadi? Adalah tanah. Right? Dan itulah yang menyebabkan saya pula, daripada mula-mula kita keluarkan sabun sertu, yang selepas saya dapati sebenarnya tanah ini ada banyak khasiat dia, especially untuk kulit. Ibarat kalau kita ada perabot yang dibuat daripada kayu, kemudian perabot tu rosak. Untuk memperbaiki perabot tersebut, bahan yang paling baik, kalau perabot kayu, maka kita gunakan apa? Kayu jugalah untuk memperbaikinya. Betul tak? Betul ke tak ni? Ya? Semua masih join lagi ke tak join lagi ke? Ya? InsyaAllah ini kongsi manfaat. Ini kongsi manfaat. Sekali lagi saya katakan, ini bukan setakat nak jual produk. Lepas tu anda rasa anda berkenan, bolehlah. Tak berkenan, tak ada masalah. Ini saya nak kenalkan saja. Hasil usaha produk-produk Islam dan apa ada dalam agama Islam kita. Agama Islam adalah agama yang paling tinggi. Agama Islam merupakan agama yang mempunyai banyak penyelesai masalah. Itu sebabnya kata Allah Subhanahu wa taala dalam kitabnya, ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis silmi kafah. Hai orang-orang yang beriman, masuklah kamu ke dalam Islam secara keseluruhan. Kita jangan ambil solat aja, Islam 4 solat aja. Kita jangan ambil Islam 4 puasa saja. Kita jangan ambil Islam 4 haji umrah saja. Dalam keseluruhan ajaran Islam tu ada banyak perkara yang sangat baik untuk penghidupan kita. Itulah yang ditunjukkan oleh Islam. Tanah mempunyai banyak dia punya manfaat. Jadi kat situ scientifically dan kemudian secara Islam pula mendorong saya untuk membuat produk-produk lain dari bahan tanah. Itu nanti kita akan kenalkanlah pada masa-masa akan datang. Nanti tak akan kenalkan semua. Hari ini cuma ini produk sabun tanah atau sabun sertu ni saja yang ingin saya fahamkan kepada
kepada anda. Jadi bila mana saya dah mula mengeluarkan produk-produk lain yang daripada yang dicampurkan dengan tanah, produk rawatan kulit, rawatan muka, produk pembersihan, semuanya ada campuran tanah. Dan ini bukan macam orang dulu-dulu katalah ramuan hantu paku, atau ramuan nenek kebayan. Tak, ini memang scientifically proven. Dan betul juga. Hasil daripada kita keluarkan produk-produk yang dalamnya ada tanah, ia betul-betul dapat merawat masalah kulit. Orang-orang yang punya masalah kulit, kemudian kita gunakan produk-produk yang daripada yang ada campuran tanah, ia betul-betul memberikan hasil dan manfaat. Dan so itu sebabnya kalau kita orang Islam tak percaya dengan apa yang ada dekat dalam Islam, siapa nak percaya orang lain? Dan orang Islam dulu. Dan lagi tanah ini dia bukan saja itu, dia bukan hanya untuk tayamum lah, hanya untuk kegunaan ibadah, dia juga sebagai bahan pembersihan. Not only that, tanah juga sekali lagi telah terbukti scientifically tanah merupakan natural antibacteria, iaitu pembasmi, pemusnah atau pembunuh kuman alami secara natural. Itu ada dalam tanah. And again, saya nak ingatkan, bukan tanah-tanah yang dah kalau tanah-tanah yang saya katakan yang dari permukaan tu banyak yang dah contaminated. Tanah tu sendiri okey, tapi kerana ada campuran-campuran yang lain, kimia lah, entah apa-apa bahan luaran, najis lagi, baja lah, itu yang buat tanah tu dah jadi rusak. Tapi tanah itself yang pure, ia banyak dia punya manfaat. Itu sebabnya akhirnya dulu kita keluarkan produk atas nama jenama macam saya katakan tadi, fake. Bila mana kita keluarkan macam-macam produk, dan lebih-lebih lagi bila mana produk-produk sertu ni bukan hanya diperlukan, dikendaki oleh orang-orang Islam saja. Bahkan bila mana dunia halal dibuka pintunya dengan seluas-luasnya, termasuk kepada orang-orang yang bukan Islam yang nak mengeluarkan, yang nak menghasilkan, yang nak menjual produk-produk yang boleh diterima sebagai halal, maka kalau ia produk-produk makan, maka sertu menjadi tuntutan utama. Sertu menjadi tuntutan utama. Jadi itu yang mendorong saya, kalau saya terus dengan mengeluarkan produk ini atas nama fake. Fake ni atas diambil daripada mana? Daripada nama Islam sebenarnya. Fake diambil daripada nama Islam. Kan saya katakan dulu-dulu, mula-mula saya establish syarikat saya, Fake Consultancy and Services, adalah untuk menyediakan khidmat-khidmat Islam, produk-produk Islam untuk orang Islam saja. Tapi along the way, bila mana permintaan daripada orang-orang bukan Islam yang nak berkecimpung dalam mengeluarkan produk-produk halal, itu menyebabkan produk ini diperlukan oleh mereka. Jadi kalau untuk saya terus gunakan nama keislaman, ini tak begitu relevan. Itu sebabnya semenjak tahun 2012 saya mula tukar jenama fake menjadi jenama clean best. Sebuah jenama yang boleh digunakan oleh orang Islam, orang bukan Islam, semua orang boleh pakai, semua orang boleh ingat. Because brand is very important. Brand adalah untuk orang ingat produk kita.
Kalau sekiranya kita buat brand yang hanya untuk satu golongan saja, untuk satu grup saja, dan kita tak begitu ini apa kata orang, relevan lah, kita tak begitu bijak dalam pemasaran produk-produk kita. Jadi saya terpaksa pilih satu jenama yang bukan saja national lagi, bahkan international. Dan semenjak itu, semenjak kita tukar jenama yang lebih relevan, maka mulalah ada permintaan dalaman. Sampai dulu awak tahu SIA kan ada dia sets, dia ada dia punya satu bahagian yang menyediakan makanan-makanan halal untuk disediakan kepada pelanggan-pelanggan Muslim mereka. SIA kan ada halal food. Jadi untuk mereka sediakan halal food, tempat yang mereka nak sediakan pun juga mesti memenuhi syarat-syarat yang ditetapkan oleh Majlis Ugama Islam Singapura. Jadi mulalah satu demi satu syarikat-syarikat bukan Islam datang untuk mendapatkan produk ini. Tapi ada satu lagi persoalan, ada satu lagi macam obstacle. Orang-orang bukan Islam ni, mereka tak kenal kita, mereka tak kenal saya Ustaz Abdul Rahman. Kalau orang Melayu Islam, ini produk Ustaz Abdul Rahman ni, okeylah, mesti baik punya lah. Tapi orang bukan Islam tak kenal saya. Dan lebih-lebih lagi yang luar daripada Singapura. Dah mula ada permintaan juga dari Australia, dari Canada, dari China, pun dah mula ada permintaan. Tapi syarat pertama, mereka nak produk kita ini disertify halal. Jadi mula-mula saya tak perlukanlah halal certification. Mula-mula saya tak perlukan halal certification. Sekian lama kita jual produk, kita edarkan produk ini, tak perlukan halal certification kerana yang dapatkan semua orang-orang Islam yang dah kenal saya. Jadi bila mana dah berkembang kepada dunia halal ini, jadi itu yang menyebabkan permintaan agar produk ini ada halal certification. Jadi pada tahun 2014 saya mulalah buat permohonan untuk mendapatkan sijil halal. Kita ingatkan senang, tanya-tanya orang. Orang kata, kat Singapura senang aja, submit application 2-3 bulan aja, mesti boleh. Mesti okey punya. Saya pun try lah. Submit. Mula-mula mereka reject sebab apa? Untuk sekian lama, Bahagian Halal Majlis Ugama Islam mengatakan mereka tak pernah mengeluarkan halal certification untuk produk-produk selain makanan. Selama ini mereka hanya mengeluarkan halal certification untuk produk-produk apa tadi? Produk-produk makanan saja. Jadi ini bukan makanan. Jadi mula-mula reject. Kali kedua reject. Dan saya apply lagi kan, saya katakan. Alhamdulillah, saya tak kenal erti give up. You reject me once, okay, I will ask again. I will apply again. You reject me twice, I will apply again. Even kalau sampai 10 kali pun saya tak akan berhenti. Dan kemudian lepas 2-3 kali reject, kemudian saya desak, saya explain kepentingan kita dekat Singapura ini, bahan sabun sertu ni sangat perlu. Okey, mereka katakan mereka boleh accept saya punya application. Tapi
ada macam-macam lah. Ada macam-macam, nak tahu saya punya bahan-bahan kat dalam apa, tanah yang saya gunakan, tanah apa, tanah berapa banyak. Sama ada tanah ini saya nak jawab kalau ada yang nak bertanya. Itu sebab kita adakan produk introduction ni. Apabila tanah bercampur dengan sabun, adakah ia menghilangkan zat tanah tersebut? Sebab untuk pensucian sertu, ia memerlukan zat tanah. Tanah asli tak bercampur. Jadi apakah percampuran sabun ke dalam tanah itu menyebabkan perubahan zat tanah itu tadi. Jadi itu mereka tanya kepada saya. Of course lah secara jawab spontan saya katakan tak adalah. Tanah kalau campur dengan sabun tak merosakkan dia punya tak mencemarkan dia punya zat tanah tu tadi. Dan mereka tak accept jawapan yang macam tu. Mereka nak bukti. Mereka nak bukti. Itu yang macam mana saya nak kasih bukti? Dengan apa saya nak kasih bukti? Sekali lagi lah terpaksa cari sana cari sini kat Singapura, dekat Malaysia, cari lab yang boleh buat test. Test apa? Nak test tanah bila mana kalau bercampur dengan sabun, zat tanah tidak tercemar. Untuk membolehkan proses pensucian dari najis mughallazah tu tadi sah diterima. Cari sana cari sini, akhirnya orang kata dekat UKM, Universiti Kebangsaan Malaysia, di situ mereka boleh buatkan kita. Dan hantar buat lab test. Ingatkan senang lah buat lab test ini. Bayarnya lain, apanya lain. Dah dapat lab test, submit. Tak cukup juga. Tak cukup bukti. Mereka minta pula bukti, apa bukti yang tanah yang kita campur ni tadi tak ada najis. Tak tercemar dengan najis. Yang itu cuma test yang pertama yang dibuat cuma bersih daripada tak merosakkan zat tanah. Ini pula mereka nak tahu tanah yang kita campurkan ni tanah yang dah tercemar dengan najis ke tidak. Sebab ada satu kuman yang sangat bahaya yang ada dalam tanah. Kuman apa namanya? Citronella. Kuman tu kalau menjangkit dekat kita, itu akan berak-berak dan sebagainya. Jadi mereka minta bukti yang tanah yang saya gunakan ini tadi adalah tanah yang bersih. Tak ada kuman-kuman yang macam tu, tak ada virus-virus yang macam tu. Jadi ini terpaksa saya pula submit pada lab yang lebih besar, yang lebih canggih. Yang mereka nak hanya lab yang dekat Singapura saja mereka boleh akui. Jadi cari dapatlah lab dekat Singapura ni untuk buat test. Mula-mula punya test memang tak lulus. Memang tanah yang walaupun kita gunakan tanah yang dah kita ini tak boleh juga, dan nak cari tanah lagi. Itu yang menyebabkan saya terpaksa dapatkan tanah yang telah yang diproses dengan cara menggunakan teknologi. Tanah yang diproses menggunakan teknologi. Dia bukan gunakan cara manual. Cara manual tetap masih selalu ada contamination. Jadi nak dapatkan tanah ni bukan murah lah, bukan mudah. Dan terpaksalah mau tak mau dapatkan tanah itu dan submit pada lab, keluar alhamdulillah. InsyaAllah bila-bila masa akan datang kita akan tunjukkan kita punya lab test yang telah kita buat. Jadi alhamdulillah
Lepas lebih kurang 2 tahun, barulah saya punya halal certification ini di approve. Alhamdulillah. Sekarang kalau anda tengok, ada apa tanda halal ini. Ada tanda halal daripada MUIS. Dan semenjak daripada itulah barulah orang-orang daripada luar, orang-orang daripada dalam Singapura, mereka mengetahui apa, lebih yakin, mereka lebih yakin dengan produk yang kita keluarkan kerana ada halal certification. Dan semenjak daripada itu alhamdulillah, hari demi hari, masa demi masa, dan inilah akhirnya kita keluarkan berbagai macam produk sabun sertu. Ni semua sabun sertu. Berarti ada sabun sertu yang untuk sertu tubuh badan. Ini kalau awak nak cari yang ini. Kat situ dia ada taruh, dia ada taruh dekat situ apa tadi? Body. Untuk body ni untuk badan. Untuk badan maksudnya untuk kalau kita nak sertu seluruh badan kita, atau kita nak cuci tangan, jadi kita gunakan yang body. Body sebab apa? Seperti yang saya katakan tadi, bahan sabun yang kita gunakan memang lembut, yang sesuai untuk badan. Orang selalu tanya, kalau saya nak gunakan apa yang untuk barang-barang cuci tangan boleh tak? Sah ke tidak? Atau nak gunakan yang sabun sertu pakaian untuk cuci tangan, boleh ke tidak? Dari segi sah ataupun tidak, tanahnya okey. Tapi masalahnya dari segi dia punya soap base dia. Soap base untuk body, soap base untuk apa utensil, pinggan mangkuk, dan soap base untuk pakaian berbeza. Kalau yang ini gunakan bahan sabun yang sesuai untuk badan, ini kuat sikit sebab nak hilangkan minyak dan sebagainya. Dan ini lagi kuat, yang untuk pakaian lagi kuat. Dia ada bahan chemical yang lebih kuat, sesuai untuk membersihkan pakaian. Dan jadi mula-mula kita keluarkan yang macam ni, yang packaging ini, yang 400 ml untuk penggunaan di rumah. Kemudian kerana ada permintaan, kita keluarkanlah pula yang mana ni? Yang ini. Ini untuk travelers pack. Kalau kita nak travel, kita tahu kita akan masuk hotel ke, hotel yang telah digunakan oleh orang-orang yang bukan Islam, jangan main terjun aja, janganlah sangat, janganlah terlalu moden. Soal-soal keagamaan naklah kita ambil kira, baru ibadah kita sah dan kita tak timbul was-was, tak timbul ini was-was, kan lebih baik daripada kita ini melakukan sesuatu dan akhirnya bila mana kita ibadah, kita solat ke apa, kita was-was. Sah ke tidak ni tadi, aku dah pegang tempat ni, aku dah pegang tempat tu. Ataupun kita yang shopping ni, tadi dah terpegang entah kulit apa ke, mungkin kulit babi ke, mungkin entah apa bangkai ke apa, sah ke tidak ni? Sebab selagi ia merupakan dinamakan najis mughallazah, najis berat, dia pencucian biasa tak cukup. Pencucian biasa tak cukup. Untuk menghilangkan najis mughallazah, najis berat yang berkaitan dengan anjing dan babi, dia mesti cuci 7 kali, salah satunya menggunakan campuran tanah. Salah satunya menggunakan campuran tanah. Jadi ini kita sediakan untuk travelers pack. Berukuran 150 ml, dia kecil. Sedang kalau mudah untuk kita bawa, tak berat pun. Kalau kita nak bawa untuk keluar negeri, make sure lah, ini kita masukkan dekat ziplock, kemudian masukkan dekat luggage, jangan hand carry sebab hand carry tak lepas nanti. Okay?
Dan kemudian daripada mula-mula buat buat sabun sertu badan, sabun sertu ini dulu. Sabun sertu cuci barang-barang, pinggan mangkuk. Kemudian saya bikin sabun sertu badan, dan kemudian saya bikin juga sabun sertu cuci pakaian. Sebab yang perlu disetu bukan saja badan, bukan saja barang-barang, ada yang ini pakaian terkena jilatan anjing ke, anjing langgar kita ke, kita langgar anjing ke, terkena kat pakaian kita, dan pakaian tu nanti kita nak gunakan walaupun besok-besok sekalipun, nak gunakan untuk ini solat. Kita tahu selagi ada najis selagi ada najis, maka solat kita tidak akan diterima. Jadi sebab tu kita sediakan yang apa tadi? Yang untuk cuci pakaian. Dan kemudian ada lagi packaging baru. Cuma saya nak beritahu, packaging ini memang packaging yang sebenarnya sampai hari ini pun kita gunakan packaging ini. Cuma masalah COVID ni dah berbulan-bulan, semua saya punya stok packaging macam barang-barang botol-botol store dia, awak tahu kat mana? Store dia dekat Johor. Jadi bila mana kita terpaksa keluar daripada Johor, PKP punya pasal, kita hanya dapat bawa masuk separuh saja, dan separuh semua masih lagi ada dekat store Johor. Jadi ini pula botol ni makin lama makin habis. Sampailah satu masa dah tak ada lagi botol ni. Selagi Malaysia tak buka, selagi tu kita tak dapat gunakan botol. Sedangkan permintaan ada, keperluan ada. Itu yang secara terpaksa saya introduce pula packaging sementara. Nampak macam lebih cantik lah kan daripada yang ini. Ini packaging sementara bagi sertu badan dan sertu ini sertu utensil ataupun barang-barang. Ini temporary saja. Dengar ini packaging temporary saja, sebab yang ini tak ada. Sebab nanti bila mana sempadan dah dibuka, barang-barang dapat kita bawa masuk semula, kita akan balik pada packaging ini. Okey, ini dari segi packaging baru. Yang memang dalam proses kita mengeluarkan produk-produk ini selalu ada perubahan. Kan dulu saya katakan, dulu ini packaging lama sekali, daripada tahun 2007 sampai lebih kurang 2013 kita masih pakai packaging ini. Tapi kerana kita nak makin lama makin maju, maka kita mesti juga buat perubahan. Ibarat kata Jack Ma, billionaire, very successful businessman. Dia kata kalau dulu kita nak nyalakan api kita, orang perlukan mancis. Justru ramai orang buat bisnes mancis. Tapi sekarang kalau kita masih berdegil nak jual mancis juga, siapa yang nak pakai mancis? Sekarang pakai apa? Lighter. Lighter ada macam-macam lighter. So kalau kita tetap dekat dalam takuk lama juga, dan kita tak akan maju. Kita tak akan maju dalam perniagaan kita. So mengambil ilmu ni, Nabi pesan, dia bukan hanya ambil ilmu daripada orang Islam saja. Kita boleh ambil ilmu daripada orang-orang bukan Islam. Dekat situ saya ambil apa yang dikatakan oleh Jack Ma. Dia katakan kita sentiasa mesti buat perubahan. Tak boleh ikut 10 tahun yang dulu, 20 tahun yang dulu, macam tu juga. Kita mesti ikut perubahan. Jadi sebab tu kita buat perubahan-perubahan ini. Nah, dalam nak buat proses sertu ni, contoh kita nak sertu barang-barang, lupa pula tadi nak ambil barang-barang yang boleh kita tunjukkan. So mula-mula kita bersihkan barang yang katakanlah ini kita nak sertu. Mula-mula kita bilas dulu dengan air bersih satu kali. Okey. Dah kita dah bilas, katakan ini cawan ke, ini pinggan ke, ini piring ke, ini garpu ke.
ataupun ini fridge kita ke, ini kabinet kita ke, ini kita punya sink ke, whatever. Alright. So kita dah siram dulu dengan ataupun kita apa, kalau yang boleh siram kita siramlah, ya. Kalau macam kabinet kau pergi siram memanglah minta kena pelangkong. Rosaklah benda tu. Jadi kita setakat lap dengan sponge. Itu kita kira 1 kali. Ya kan 7 kali kan. So first kita gunakan air bersih, itu kira 1 kali. Okay, the second one, kalau kita gunakan apa yang ini, apa perlu kita buat? Kita sediakan sponge, ya. Kita goncang dulu, sebatikan tanah dia, dan kita tuang dekat sponge kita dan kita lomokan. Satu-satu lomokan. Okay. Begitulah juga dia pinggan ke, dia mangkuk ke, dia apa sudu garpu ke, dia fridge kita ke, fridge kita peti ais atau kabinet kita sama saja, kita letak dekat apa dekat sponge, kita lomokan. Ya, kita lomokan. Dan kemudian baru kalau kita boleh apa spray air, bahan-bahan seperti macam pinggan, mangkuk ni semua kita boleh spray air lah. Ya, kita boleh spray air. Lagi 6 kali. Tadi dah 1 kali, ya, lagi 6 kali. Dan bahan tu kita dah boleh pakai. Dah suci dah. Untuk taruh makanan-makanan kita, kita makan pun dalam tubuh badan kita tak kemasukan najis. Dan kita tahu selagi badan kita apa ada bahan-bahan yang tidak halal, maka ibadah kita tak sah, doa kita tak sah. So jangan ambil remeh. Jangan ambil remeh. Cakap-cakap dia pun dah lama sangat ni lah. Okey. InsyaAllah sekejap lagi kita habiskan. Orang lain buat live sekejap aja, kita buat live sampai dah 1 jam lebih pun tak habis-habis lagi. Alright bang? So setakat nak tunjuk kata cara sertu. Kalau kita sertu tangan pun sama juga. Ini kita gunakan yang ini untuk sertu tangan. Jangan lupa goncang dulu, goncang dulu, sebatikan tanah dia. Kita basahkan dulu kalau tangan yang kita nak sertukan, dah basahkan tu dah kira 1 kali. Kemudian kita tuang sabun ni, kemudian kita lomohkan, kemudian kita bilas 6 kali lagi. Kita bilas 6 kali lagi. That's all. Tubuh badan kita pun sama juga. Kita mandi, basahkan dulu, kemudian kita ambil sabun ni, kita letak, kita lomoh seluruh badan. Kita jangan susah. Sabun ni wangi, kita letak bahan apa, kita letak wangian, dan seperti mana yang dikatakan tadi, tak ada benda yang kita perlu khawatirkan. Tanah yang kita gunakan tanah grade 1, dah lab test, dah apa dah, semua sudah. Dan kita letakkan pewangi, fragrance yang macam sabun-sabun lain. Dia cuma ada tanah saja. Okay? Dan tanah pula ada kan saya kata tanah ada macam-macam. Yang penting tanah. Ada kala kita gunakan tanah merah. Ada kala kita gunakan tanah kuning. Dan sekarang ini pula ada produk-produk kita yang kita gunakan tanah putih. Yang penting dia tanah. Yang penting kita jamin itu adalah tanah. Dia bukan pasir ke, dia bukan simen ke, tak. Dia tanah putih. Jadi kalau untuk sertu badan, kita ini lomoh macam sini dan kita lomoh ke seluruh badan kita macam kita letak sabun seluruh badan. Make sure every part yang luar kita dah lomohkan, dan kemudian kita gunakan shower, kita bilas lebih kurang agak-agak lagi 6 kali. Atau kita jiros lagi 6 kali. Dah. Okey? Itu cara sertu. Dan kita tadi seperti mana yang dikatakan tadi, kalau kita gunakan ini, kita kena letak dekat sponge dulu. Kita ada keluarkan satu lagi packaging yang sangat sesuai untuk kita gunakan sertu. Ini hanya untuk sertu pinggan mangkuk saja. Pinggan mangkuk ke, atau barang-barang ke, fridge ke, lantai ke, kabinet ke, kita punya dapur ke, kita punya sink ke, kita gunakan yang ini. Kalau ini kena tuang-tuang, kena letak dekat ini. Kalau ini kita boleh terus direct. Kalau kita nak sertu ini, lepas kita dah basahkan, kita direct spray. Kemudian kita lomohkan, ratakan, kita bilas. Direct.
Kalau fridge pun sama juga, kita dah spray, ya. Kemudian kita lomorkan rata dan kemudian kita bilas. Kabinet pun sama, lantai pun sana. Ini lebih praktikal sebenarnya berbanding ini. Kalau kita recommend, kita akan recommend ni. Tapi kalau tetap juga nak ini, tak ada masalah. Okey, memang ini lebih lebih ekonomik lah. Ini boleh kita kita campurkan lagi dengan air. Ini kita boleh campurkan lagi dengan air. Kalau ini 400 ml, jangan sampai tanah terlalu sedikit, nanti tentunya tak sah pula. Paling tidak pun kita boleh campur lagi 500 ml punya air untuk kita dissolvekan, dengan air masih boleh. Kalau yang ini tak perlu. Kita terus boleh direct spray dekat pinggan kita ke, cawan kita ke, sudu kita ke, icebox kita ke, lantai kita ke, kabinet kita ke, dapur kita ke, kita just spray, ratakan, kemudian kita, ini lebih praktikal. Jadi begitulah kawan-kawan sekalian tentang pengenalan produk-produk ini Clean Best sabun Sertu. Produk Clean Best sabun Sertu ini yang insya-Allah mudah-mudahan ia memberi manfaat. Sebab apa kita nak pakai, apa kita nak itu, kita mesti tahulah. Sebab saya buat itu effort untuk memperkenalkan kepada anda ini produk introduction ini. Dan insya-Allah ini pada kesempatan yang lain saya dah kalau akan buat ini introduction ini, produk introduction setiap hari Ahad jam 2. Nanti pada hari Ahad yang akan datang, pada hari Ahad yang akan datang kita akan ini perkenalkan produk-produk yang lain. So saya harap insya-Allah saya terima kasih kepada siapa yang telah mengikuti produk introduction ini. Mudah-mudahan apa yang dilakukan ini tadi, usaha ini, sharing ini memberi manfaat kepada anda sekalian. Okay? So kalau ada apa-apa yang nak tanya, boleh just message saya ke, PM saya ke, untuk tanya tentang produk ini. Dan siapa-siapa yang nakkan produk ini, boleh sila datang ke kedai kita di Blok 13 Hague Road. Anda juga boleh mendapatkan dekat NTUC Juchat, NTUC Bedok, Blok 212, NTUC Tampines. Anda boleh dapatkan dekat ini semua cawangan-cawangan toko warisan, semua cawangan-cawangan Al-Barakah. Okay. So hingga kita ketemu lagi dalam sesi yang akan datang, saya akan cerita lagi produk-produk yang lain, apa latar belakang ni, macam mana yang saya ceritakan tadi. Siapa sudi, bolehlah kita follow. Okay. So sampai sini saja. Kalau ada terkasar tersilap, saya mohon maaf. Ini sehingga kita bertemu lagi. Terima kasih sekali lagi. Dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.